السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمدكما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الحمد لله شكر الله سبحانه وتعالى يا الله تعالى تعوه أمور kita us apa usia apa أمور kita usia kita sampai tahun 2020Walaupun tahun 2020 ni bukan tahun Islam kita. Tapi hak kita duk guna. Tahun 2563 seperti tu kak. Nah, bukan hak Islam kita. Nah, tapi bilangan mereka tu diguna matahari. Menandakan kata umur kita tu kos tua. Sama ada kita hisap. Tahun betul Islam. Ataupun tahun bentuk Buddha ataupun Masihi, semua tu menandakan tomo kita tu tua setahun. Jadi umur kita ni pada masa dulu kita ingat kata Perdana Menteri Malaysia Dr. Mahathir ni dia letak tahun wawasan 2020. Nah. Wawasan 2020 siapa ni? Nah. Dah dijangka ke jauh. Tapi 2020 dia letak pun tak sampai jugaklah dengan dia letak. Nah. Ekonomi dia jatuh, politik dia kena polis semula. Jadi jangka dia letak duduk mimpi tahun 2020 tadi tak serupa dengan dia lenak. No. Tak serupa dengan dia letak. Begitu kak. Biasanya. Khususnya daripada golongan orang Bukit Selang. Apabila siapa tahun baru ni. Dia berdoa, dia uap-uapuan lah dia. Tahun baru adat-adat ni, wui sehat. Wui segar. Wui boleh duit, wui kaya, wui senik. Atau kita duk mimpi. Hak sungguh nak berlaku Allah alam. Nah. Satu kita tahun hak baru kita dak ada ni. Nah. Nak lagu mana tahun ni ni? Bukan hanya nak we boleh duit banyak, bukan nak hanya nak we boleh kesihatan. Tapi nak lagu mana nak we boleh kita hadap turut hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Siapa-siapa yang ikut petunjuk daripada Allah, ikut Quran, ikut utusan daripada Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fala yadhillu wala yashqa, dia tak akan sesat dan dia tak akan celaka. Atau kita membuat lagu mana tak sesuai kita sesak tahun-tahun yang kita ada adat ni, dan nak lagu mana tak sesuai kita celaka, nah, dan tak sesuai kita lalai daripada Allah Ta'ala. Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Siapa-siapa yang berpaling daripada mengingati Allah, terlupa Allah Ta'ala, kehidupan dia tak akan senang. Dia kata kalau siapa nak senang tahun ni tak payah ni, ialah jangan kita terlupa Tuhan, jangan kita lalai daripada ingatan Allah. Nah, kalau lalai kita mengingati Allah, Tuhan kata wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma, mata kita tak nampak hari kiamat.
Eh, pasal tu muslimin yang dirahmatilah Allah. Pada pagi ini ramai orang-orang mikir nak lagu mana nak muka dia comel. Nak lagu mana nak dia nampak molek. Nah, biasalah. Karena muka ni di hari akhirat ni dia berubah. Nah, tahun lagi akan datang ni muka kita berubah. Atas dunia pun berubah dah. Nah, daripada terik jadi kenal. Nah, daripada terik jadi kecup. Berubah muka. Dengan sebab umur usia kita tahun demi tahun. Dan juga perubahan kita di atas dunia dengan sebab kita tua tak sangat. Bukan jadi masalah sangat. Karena kalau kita boleh masuk syurga satu hari nanti, dia kelip molek semula. Kalau kita boleh duduk dalam syurga, kita boleh terik semula. Tapi masalahnya, takut kita masuk neraka. Nah, jadi orang masuk neraka ni, muka dia berubah. Karena kita ingat kata, di dalam tubuh badan kita, tempat yang paling mulia ialah muka kita. Kalau kita pukul gambar, wakbak peracacun pun dia pukul muka kita. Kalau kita buat baik kaki pun dia pukul muka kita. Kalau dia pukul gambar pun selfie ke gapo, dia ambil muka dulu, dia tak ambil kaki. Anda kata muka ni nah, tempat yang paling mulia di dalam tubuh badan kita ialah muka. Pasal tu Nabi larang kita godeng, kita katok orang di atas muka dia. Dengan anak kita pun Nabi larang katok muka. Tapa di muka. Nabi larang. Pasal tu muslimin yang dirahmatilah Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni satu riwayat, iza surra istinara wajhuh. Apabila Nabi ni gembira, suka, berseri-seri muka Nabi, cerah muka Nabi. Ka'anna wajahahu qit'atul qamar. Seolah muka Nabi ni serupa dengan bulan atas langit. Cerah. Comel. Waqad araftu fi wajhihi al-ju'. Dan dengan muka mat Nabi tempat ngecer kata kita, Nabi lapar kah? Supaya muka kita. Muka kita ketika kita mengantuk, rupa dia lagu ni. Ketika kita lapar, rupa dia lagu ni. Nah. Faraitul ghadab fi wajhihi. Kata ulama, kata sahabat dia kata, saya nampak Nabi ketika dia nak marah melalui muka dia. Wa huwa yabruqu wajhuhu minas surur. Kalau dia senyum, dia suka, muka Nabi berseri-seri. Pasal tu muslimin yang dirahmatilah Allah. Tahu dak-dak ni nak lagu mana nak yu muka tu kita comel. Bukan comel dengan krim. Bukan comel dengan sabun. Tapi comel dengan ibadat pada Allah Subhanahu wa taala. Pasal tu khususnya orang-orang mukmin, para-para sahabat Nabi, Allah taala sebut dalam Al-Quran, simahum fi wujuhihim min atharis sujud, dan alamat-alamat mereka berada di muka kesan daripada sujud pada Allah taala. Pasal tu nawi muka kita cerah pada tahun lagi akan datang ni ialah kita sujud banyak pada Allah taala. Pasal tu Nabi salafus soleh sebut kata, man kathurat salatuhu billail, siapa banyak sembahyang pada waktu malam, hasuna wajhuhu bin nahar, muka dia akan comel pada waktu tengah hari. Siapa tengah malam sanggup sembahyang pada waktu gelap, muka dia pada waktu tengah hari dia cerah. Subhanallah. Khususnya para-para sahabat Nabi muslimin yang dirahmatilah Allah.
Imam Malik rahimahullah dia sebut kata balaghani anna an-nasara kanu idza ra'u sahabatul ladzina fatahu asy-syam. Orang Kristian apabila para sahabat pergi buka negeri Syam, pergi buka Suria, pergi buka Jordan, pergi buka Lebanon, dipanggil Suria pada masa itu, pergi buka Palestin. Nah, dia kata wallahi haula'i khairum minal hawariyin fima balagana. Dia kata para sahabat Nabi ni lebih comel muka daripada hawariyin, pengikut-pengikut Nabi Isa lagi dia kata. Nah, sebab apa? Sebab mereka taat pada Allah Subhanahu wa taala. Pasal tu muslimin yang dirahmati oleh Allah, dengan ibadat, dengan kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, muka kita akan cerah. Dan dengan kita kufur dan maksiat kepada Allah, muka kita akan hitam. Nafas satu, Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibnu Salam min ahbaril Yahudi. Abdullah ibnu Salam ni dia ulama Yahudi lah. Ketika Nabi pergi di Madinah ni, nah, dia ni dia cari kebenaran orang Yahudi ni, Abdullah ibn Salam ni. Dia kata lama qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mari Madinah, in jafalan nasu ilaihi, manusia pakak giduk liko Nabi, pakak duduk sambut Nabi. Waqila qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang pun pakak kata Nabi dah mari, Nabi dah mari. Faji'tu finnas li'anzura ilaihi. Saya pun pergi pergi nak kelih Nabi. Dia mau kata Nabi, Nabi ni lagu mana? Kata orang Yahudi tadi. Falamma stabantuhu wajha Rasulillah. Bahawa saya nampak rupa Nabi sallallahu alaihi wasallam, araftu anna wajhahu laisa biwajhin kadza. Saya tahu kata muka ni bukan muka pelawak, muka ni bukan muka jahat. Subhanallah. Nah, dia kata orang mukmin beriman pada Allah Subhanahu wa taala ni muka dia comel di atas dunia. Sebaliknya muka yang hitam, muka yang penuh dengan apa? Kehinaan di hari kiamat ialah muka-muka yang buat maksiat. Muka-muka yang diraka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha. Pasal tu Tuhan sebut kata wujuhun yawma idzin nadhira. Muka pada hari itu muka berseri-seri. Muka so lagi wa wujuhun yawma idzin basira. Basirah ni muka masih. Muka tak molek, muka huduh. Hari akhirat ni tak payah nak ngecew orang. Nah, pasal tu kata ulama setengah-setengah ahli orang-orang kufur pada Allah Taala, mereka tak tanya awak-awak salah gapo cem muka. Nah, sedadu kau polis dia cew orang jahat melalui muka kadang-kadang. Lalu perah depan dia dia syoa ni ada hang ni pelekkan. Nah, muka ni muka pelekkan. Ya. Dan juga muslimin yang dirahmati oleh Allah, khususnya di hari akhirat ni ada dua muka, muka hitam, muka putih sah, muka senyum, muka masin sah. Nah, pasal tu orang-orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, innal abrar lafi na'im. Orang-orang juruh ni duduk dalam nikmat, duduk dalam sedap. Alal ara'iki yanzurun. Dia kata ta'rifu fi wujuhihim
wujuhihim nadratan na'im. Kenal dengan muka dia ni, orang ni orang nikmat. Orang senang, orang susah, kita kenal muka dia. Orang lapar dengan orang kenyang, rupa dia susah. Kita boleh beza. So lagi muslimin yang dirahmati oleh Allah, kita pilih nak mana dah hari akhirat. Nak muka putih ke nak muka hitam? So nak muka berseri-seri ke nak muka masa di hari kiamat? Tu ayat berlaku tu. So lagi muka di hari akhirat, khususnya orang-orang dusta dengan Al-Quran, orang-orang tak percaya kepada Allah, ketika dia nak mati, Allah Ta'ala melekat pukul muka dia. Maka godai muka dia, kita tak nampak. Walau tara idh yatawaffal ladhina kafaru al-malaikah. Dan kalau menampak kelih, ketika malaikat-malaikat mari ambil nyawa orang-orang yang kufur kepada Allah, yadribuna wujuhahum, Allah Ta'ala pukul muka dia. Belum pada mati ni godai di malaikat dah. Pasal tu muslimin yang dirahmati Allah, tempat yang paling sakit sekali orang gocoh muka kita, orang tapar di muka kita. Pasal tu malaikat orang dusta kepada Allah Ta'ala di hari akhirat ni, dia godai di muka lah. Cuma kita tak nampak, tapi kesan godai tu boleh kelih. Khususnya orang yang nak mati tadi. Satu muslimin yang dirahmatul Allah, manusia di hari akhirat ni macam-macam muka. Nabi ada sebut, innan nasa yuhsyarun ala thalathati afwaj. Ketika malaikat elok manusia nak pergi kepada mahsyar kau baik, nak pergi kepada syurga neraka kau baik, ada tiga gulungnya orang. Okay? Gulungnya yang pertama, faujun raqibin, ada orang naik kenderaan senin. Wa faujun yamshuna wa yas'un, gulungnya yang kedua berjalan dan unggah nak pergi sapa pak malaikat amat tadi. Wa faujun tashabuhumul malaika ala wujuhihim, kepulang yang ketiga ni pergi juga tapi malaikat erat. Malaikat erat dengan muka dia. Malaikat pegang kaki muka berjalan tak tahu mirip. Tashabuhumul malaika ala wujuhihim. Erat. Berkah. Lagu mana kalau kita kelah orang berkah kita. Nak jalan tak boleh, patut dia erat. Bukan erat kok kaki dak, erat dengan muka. Muka dak tatang noh, pegang kaki erat. Ha ni muka nak jadi hina di hari akhirat, khususnya muka-muka yang tak kenal Allah, tak ada sujud pada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya orang ini wa tahsyuruhum ila an-nar, Allah Taala wifu dia tu masuk neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi muka kita di hari akhirat kita berjalan dengan muka waliyadz billah. Dan muka kita di hari akhirat ni juga api neraka tak beradu duk nyalok kita. Api neraka tak berhenti duk jilat muka kita. Allah Taala firman, walau ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nar. Kalaulah orang-orang yang tak beriman kepada Allah Taala ni, dia tahu ketika api neraka tak berhenti radu duduk jilat muka dia. Nah, wala an zuhurihim, dan duk jilat dan apa belakang-belakang mereka. Walahum yunsarun, dan tidak ada orang nak tolong dia di hari akhirat. Allahu Akbar. Ni kedudukan muka kita di hari kiamat. Dan juga ahli neraka di hari akhirat ni muka dia gelap. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladhina kafaru, ketika mereka nampak azab gelap muka-muka orang kufur kepada Allah. Waqila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Nah, hak ni lah atas dunia ni. Hak muduk kok tu, duk kok ni, tak percaya kok tu, tak percaya kok ni ni. Allah Ta'ala nampak. We nampak di hari kiamat.
Hak dahsyat lagi muslimin yang dirahmati oleh Allah. Allah Ta'ala hipur manusia, suka saya kata saat inilah, berjalan dengan muka. Wa nahsyuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim. Allah Ta'ala hipur manusia berjalan dengan muka-muka dia. Umyan, tak nampak mata, mata tak nampak. Wa bukman, tak boleh kecek. Wa summan tuli, berjalan dengan muka dah. Mata tak nampak, mulut tak boleh kecek, telinga tak dengar. Allahu Akbar. Tiga perkara kalau kena manusia di atas dunia ni tak boleh buat apa. Biasanya kalau orang nampak mata, orang bisu dia nampak mata tapi telinga tak dengar. Kecek tak boleh. Kalau orang tak nampak mata, dia dengar telinga dia, kecek boleh. Penyakit orang-orang tak berima dari akhirat ni, tiga perkara tak ada, tutup habis. Allah Ta'ala tutup belakang. Nah, bahkan Tuhan kata, ma'wahum jahannam, tempat berdiami mereka ialah neraka jahannam. Kullama khabat zidnahum sa'ira. Neraka ni, bawa nampak tenis sikit, bawa nampak kurang sikit, zidnahum sa'ira, Allah Ta'ala tambah neraka jadi banyak pula. Kalau kita pergi api ke, bawa nampak api kurang, bubuh kaya api pula. Haa ni. Pasal tu muslimin yang dirahmatullah Allah, para sahabat ni, di dalam satu hadis bawa dengan ayat ni ni, anna rajulan qala ya Rasulullah, seorang lelaki jumpa dengan Nabi ya Rasulullah, kaifa yuhsyarul kafiru ala wujuhihim yawmal qiyamah, bagaimanakah manusia, Allah Ta'ala hipur manusia dari kiamat ni di atas muka-muka. Orang berjalan di atas muka dari kiamat, jalan lagu mana? Nabi sebut kata, alaysal ladhi amsyahu ala rijlaihi fid dunya, bukankah Allah Ta'ala kuasa buat kita boleh jalan dengan kaki di atas dunia ni? Qadiran ala an yumsyahu ala wajhihi yaumal qiyamah. Allah Ta'ala kuasa juga kita jalan dengan muka kita di hari kiamat. Hina lah. Muka ni tempat duduk di atas. Buat hari kiamat ni jalan duduk bawah tempat kaki kita letak tadi. Allahu Akbar. Kadang-kadang orang bukan Islam ni, kita pergi basuh kaki di dalam tempat langna, dia tak terima. Tempat basuh muka kita basuh kaki dia tu. Nah. Nah, dan kita ambil ismayan, dia pun kita jagalah. Adat-adat demo. Tempat yang dia tak boleh terima, kita tak sah. Jadi punah kita. Hanya, kalau kita pergi kok bakok, kok gapo, kalau tempat nak ambil ismayan, kita ambil ismayan. Hak boleh ambil dah lah. Hak kaki tu, kita ambil air dengan tangan, kita basuh kaki. Yang akak naik kaki tempat, tempat basuh muka dia, maki ke dalam orang tak pasal. Dan tempat dia tak boleh terima, adat istiadat dia tak boleh terima. Nah, pasal tu setengah-setengah tempat dia, lepak ambil ismayan, tak apa. Doa yang kata di atas dunia tu tempat kita basuh muka, kita nak basuh kaki, nak terima tak boleh dah. Kerana muka ni mulia, kaki ni duduk bawah, apa kakak mari duduk di atasnya. Allah Ta'ala ni bukan tempat basuh muka saja dok. Terbalik, muka kita duduk jaga semua ni hari akhirat berjalan dengan muka. Tuan Nabi sebut kata, bukankah Allah Ta'ala kuasa kita jalan dengan kaki? Kalau Allah Ta'ala kuasa kita jalan dengan kaki, Allah Ta'ala kuasa juga kita jalan dengan muka hari kiamat. Kita nampak hino. Allahu Akbar. Nak jalan lagu mana tahu, kita tak nampak lagi. Tapi kalau kita kelih ulam, nak sabar jalan dengan dada dia tu. Nah, kita berjalan lagu mana tak tahu. Tapi orang ada kaki, dia ada nak jalan, tak boleh, dia Allah Ta'ala tak boleh. Jadi amapan, tolok demo. Lu atas tikan nak jalan, kaki ada, tapi Allah Ta'ala tak suruh dia jalan, tak boleh jalan. Ada juga lagu tu. Subhanallah. Pasal tu muslimin yang dirahmatullah Allah, orang di hari akhirat ni Allah Ta'ala sebut azab muka dia banyak. Kerana muka dia tak jaga muka. Dia tak jaga muka di atas dunia ni, tak jaga kehormatan Allah Ta'ala.
Wa man jaa'a bis-sayyi'ati faqubbat wujuhuhum finnar. Siapa-siapa bawa kejahatan di hari akhirat ni, Allah Taala semai dalam neraka dengan muka dia. Kalau kita churn masuk neraka ni boleh kira, tapi masuk neraka dia mau churn masuk. Neraka ni dia mau buka churn supaya kita masuk. Neraka dia masuk neraka ni Allah Taala sembah masuk neraka. Pegang atas tekok sembah masuk, pegang sembah masuk. Sembah dengan muka. Bukan kata pak cik masuk neraka ni. Dah, pegang sembah lalu dah. Allahu Akbar. Nah. Dan sebahagian daripada azab yang Allah Taala azab di hari kiamat ni, talfahu wujuhahumun nar wahum fiha kalihun. Api neraka makan, api neraka ni dia pokah kepada muka. Dia makan muka kita dulu. Kata ulama, wahum fiha kalihun, api neraka pula dia makan molek bibir mulut kita di atas bubung ni. Supaya kita bakar kambing kan. Kecuk mari kulit tadi dia bersoyok. Bibir mulut kalihun ni kata ulama, bibir mulut di atas dahi ni, di atas kepala, dan bibir mulut yang kedua duduk pusat ni. Wahum fiha kalihun. Muka, muka ni tak sesujud pada Allah. Muka ni tak sempat mengaji, muka ni tak sempat baca Quran, muka ni tak sempat buat ibadat. Allah Taala makan muka dia. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baik, kalau kita kelihat azab-azab yang Allah Taala sebut ni, kita nak ucomel juga. Tahun-tahun dah ada ni, tahun dah ada ni tak tahulah tahun 2200 ke. Kau tak ada tahun hari akhirat dia tak kira tahun dah cuk dah. Nah, fokduk dari akhirat dia tak ada tahun 2200. Tak ada tahun 2563, tak ada. Ha, yang penting, hari-hari yang kita duduk adat ni. La ilaha illallah. Pasal tu Tuhan sebut dalam suratul mulk. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda. Adakah Tuhan tanya orang-orang yang berjalan dengan muka tadi, berjalan betul lebih dapat hidayah? Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Ke orang-orang yang berjalan di atas jalan ni siratul mustaqim, orang jalan dengan muka ni, orang jalan susah yang panggil. Kita kalau kita jalan susah ni, hari akhirat Tuhan bagi kita susah tak? Susah lagu mana? Rai Tuhan suruh jalan kau ni. Kita tak ikut lain rai kita. Susah jalan. Jalan hidayah, pergi pada masjid, kita pergi kepada maksiat. Jalan hidayah, kita mengaji Quran. Tapi kita tak nak lain. Susah jalan susah. Orang jalan susah di hari akhirat, dia akan jalan dengan muka. Karena dia tak sedap, tak sedap dapat hidayah di atas dunia. Wal'iyadzubillah. Al-Fatihah muslimin yang dirahmatullah Allah. Muka kita ni kena jaga juga di hari akhirat. Kita nak muka pasal mana? Karena Allah Ta'ala dia klaim muka dulu. Kalau siapa sayang ke muka, taklah dia dulu dalam ta'at pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tahun-tahun yang lagi akan datang. Taklah dia banyak ibadat pada Allah Subhanahu Wa Taala dalam hari-hari yang akan datang. Supaya nak bagi kita muka berseri di hari kiamat dan cerah. Dan boleh masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah. Tajuk kita pada pagi ni. Sekadar tu dulu aku qulu qawli hadza. Astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.